Okey. Jadi okey kita akan mulakan kelas kita pada pagi ini. Okey kita akan sambung. Okey sambung pelajaran ataupun ulang kaji topikal kita pada pagi ini. Okey jadi pada pagi ini kita akan sambung uh, kelas uh, kita ataupun perbincangan kita pada uh, muka surat 109 109 iaitu buku yang biasa kita gunakan iaitu buku sukses A+. Okey, diharapkan semua uh, dapat uh, apa dah bersedia dengan alat tulis dan juga uh, buku masing-masing. Jadi muka surat 109, okey kita akan bincangkan seperti yang Cikgu minta kamu uh, pada minggu lepas untuk kamu buat. Okey, jadi hari ini lebih kepada perbincangan. Okey, semasa perbincangan mm. Cikgu nak kamu Uh, join secara aktif lah. Join secara aktif. Cikgu tak nak uh, pengajaran uh, ataupun perbincangan kita ni hanya satu hala. Satu hala tu maksudnya cikgu saja yang cakap. Cikgu nak uh, dua hala. Okey. Dua hala. Daripada cikgu ada dan kamu pun kena ada respon juga. Dan tidak uh, lupa juga untuk kamu minta kamu uh, on kamera masing-masing. Okey jadi tanpa melengahkan masa kita terus pergi pada Uh, soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama minta mana-mana volunteer untuk baca soalan yang pertama tu muka surat 109. Okey, ada volunteer? Yes, Alia Zahra. Okey, minta baca soalan satu. Antara berikut yang manakah betul? Okey, antara berikut yang manakah betul? Okey sebelum tu cikgu lupa nak uh, tu. Okey jadi kita uh, akan uh, unit empat ni adalah unit tajuk peratus. Okey tajuk peratus eh. Jadi uh, tajuk peratus ni okey uh, kemahiran-kemahiran yang perlu kamu kuasai ialah pertama uh, daripada bentuk peratus tu kamu perlu mengetahui. Uh, Bagaimana nak menukar bentuk peratus kepada bentuk yang lain sama ada bentuk pecahan atau bentuk perpuluhan. Okey. Jadi kalau ikutkan soalan satu ni. Okey. Soalan satu. Okey. Dia nak uh, kita uh, menukar daripada bentuk peratus kepada bentuk pecahan. Okey. Jadi kalau kita tengok dekat sini eh. Uh, Okey. Soalan satu. Okey. Kertas satu. Soalan satu. Okey, tak payah cikgu tulis soalan tu. Dia kata, uh, sekejap. Okey. Uh, antara berikut yang manakah betul? Okey, antara berikut yang manakah betul? Jadi, dekat situ, A, okey, A dia bagi uh, 64%, 64% bersamaan dengan 37 per 50. Okey, soalan apa ni yang pilihan B, dia bagi 74%. 74% bersamaan dengan 42 per 50. Okey, soalan C, uh, sorry bukan soalan, uh, pilihan C, dia bagi 84% bersamaan dengan 21 per 25% dan d okey d dia bagi uh, 94% 94% yeah, 94% bersamaan dengan uh, 17/20 okey ini pilihan jawapan dia jadi uh, kalau ikutkan soalan ni uh, uh, soalan satu ni merupakan satu uh, kemahiran yang amat mudah kemahiran tahun 4 yang kamu dah belajar masa tahun 4 iaitu menukar bentuk peratus kepada bentuk pecahan dalam bentuk termudah. Okey. Jadi ada siapa-siapa volunteer untuk berikan jawapan untuk soalan satu ni? B. Siapa tu? Sebut nama dulu. Okey. Alia Zahra. Apa jawapan kamu tadi tu? B. B. Okey. Uh, kalau kamu pilih jawapan B, Okey, di sini uh, jawapan yang kamu pilih tu adalah salah. Okey. Jadi kalau kamu pilih B, eh, Kalau kamu pilih B, Okey, ini adalah jawapan yang salah. Okey. Jadi, kenapa cikgu kata macam tu? Okey, jadi di sini mari kita bincangkan. Okey, kita bincangkan kemahiran yang paling asas iaitu menukar bentuk uh, peratus kepada bentuk pecahan. Okey, apa asas dia? Paling asas ialah menukar bentuk peratus kepada bentuk pecahan yang penyebut dia 100. Contoh, cikgu bagi contoh. Katakanlah cikgu bagi contoh yang paling mudah iaitu uh, 20 peratus. Okey, jadi... Menukar peratus kepada pecahan per seratus itu kira mudah iaitu 20 per seratus. Okey. Ini menukar peratus kepada pecahan per seratus. Daripada pecahan per seratus, kita menukar kepada pecahan termudah. Jadi bagaimana nak menukar pecahan ini jadi bentuk pecahan termudah. Jadi dalam situasi ini, okay, 20 per seratus kita boleh potong sifar sini. Okey, jadi yang tinggal ialah 2 per 10. Jadi 2 per 10 ni kita boleh kecikkan dengan cara bahagi dengan uh, 2. Bahagi dengan 2, yes. Okey, bahagi dengan 2. Jadi 2 bahagi 2 kita akan dapat 1. Uh, 10 bahagi 2 kita akan dapat 5. Okey, jadi itu yang perlu kamu buat. Jadi, kalau kamu pilih, okey, kalau tadi kamu pilih uh, B, okey, kalau kamu pilih B sebagai jawapan, mari kita semak. Okey, B dia bagi 74 peratus. Okey, 74 peratus. Jadi, kalau tukar jadi pecahan per 100, dia akan jadi 74 per 100. Okey, dekat ni boleh faham tak? Boleh. Okey, jadi... Bila dah dapat tu kita cuba permudahkan dia. Okey. Jadi pada ini yang uh, sifir apa yang boleh kita gunakan? Okey, jadi kalau kamu uh, uh, tengok nombor ni besar sangat nak fikir sifir-sifir yang lain susah, okey kamu boleh gunakan yang paling senang iaitu sifir 2 kerana pada pengangka dan penyebut adalah nombor genap. Bila kedua-dua ni pengangka dan penyebut adalah nombor genap, kita boleh bahagi dengan dua. Tetapi proses ini akan mengambil beberapa langkah lah. Okay, beberapa kali kamu kena uh, buat operasi bahagi. Okay, kerana tidak uh, hafal, uh, tidak cekap dengan sifir contohnya. Tapi itu bukan masalah sebenarnya. Yang penting kita nak dapatkan jawapan yang betul. Okay. Cuma mungkin uh, kita akan ambil masa sikit lah. Jadi 74 bahagi 2 kita akan dapat 37. 100 bahagi 2 kita akan dapat 50. Okey, jadi itu langkah yang pertama. Ini bahagi 2 eh. Okey, kemudian kita cuba permudahkan lagi. Okey, 37 dengan 50. Kita kena fikirkan boleh tak lagi bahagi dengan 2? Tak boleh. Jadi kita cuba fikirkan lain-lain-lain-lain. Memang tak dapat. Okey, bila tak dapat bermakna bila dipermudahkan uh, 74% ni bila dipermudahkan ia akan jadi 37 per 50. Sedangkan yang uh, kita tengok pada B tu, okey kalau kita tengok pada B tu, yang ni tadi 74% sama dengan 42 per 50. Memang tak matching lah jawapan yang sebenar dengan jawapan yang, pilihan jawapan yang diberi. Okey, boleh faham alia? Boleh. Okey. Okey, seterusnya. Jadi kalau bukan uh, B jawapan dia, apa jawapan dia? Ha siapa yang nak mm, bagi jawapan? Volunteer yang mana dah ada jawapan? Ada tak? Okey, tak ada. Tak ada tak apa. Cikgu akan uh, bantu kamu. Jadi se sebenarnya jawapan yang sepatutnya ialah C. Okey. C iaitu ha, yang ni 84% bersamaan dengan 25 uh, sorry 84% bersamaan 21 per 25. Okey, mari kita buktikan tengok bagaimana. Jadi bagaimana uh, 84% tu boleh jadi 21 per 2, uh, 25. Jadi kita tengok dekat sini eh. Okey, 84 peratus. Okey, Tukar jadi pecahan per seratus, kita akan dapat 84 per seratus. Okey. Jadi di sini kita permudahkan dia bahagi. Okey. Nak bahagi dengan berapa? Jadi kalau kamu cekap, kamu akan terus bahagi dengan empat. Ha, kalau kamu cekap sifir, kamu akan terus bahagi dengan empat. Tapi kalau tak cekap, cikgu tunjukkan situasi kalau tak cekap dengan sifir, kita bahagi dengan dua kerana nombor pengangka dan penyebut adalah nombor genap. Jadi 84 bahagi 2 kita akan dapat 42 per 50. Okey. Adakah itu dah siap? Belum lagi sebab nombor pengangka dan penyebut ni boleh lagi dibahagi dengan 2. Masih boleh dibahagi. Okey jadi 20, 42 bahagi 2 kita akan dapat 21 50 bahagi 2 kita akan dapat 25. Jadi 21 per 25 ni dah tak boleh dibahagikan lagi. Jadi kita tengok. Yang kita kira ni 21 per 25 kita bandingkan dengan pilihan jawapan yang diberi. 84% sama dengan 21 per 25. Jadi memang sama seperti yang kita kira. Jadi itulah cara untuk menukar peratus kepada uh, pecahan bentuk termudah. Okay. Jelas tak semua kelas? Jelas. Okay. Jelas. Okay. Terima kasih. Okay. Jadi uh, bermakna soalan satu, jawapan dia ialah uh, C. Okay. Jadi cikgu tuliskan dekat sini. Soalan satu, kertas satu, jawapan dia ialah C. Okay. Sekarang kita beralih pada soalan dua. Okay. Soalan dua. Minta uh, uh, volunteer untuk siapa-siapa uh, yang lain pula baca. Adib ke? Yes. S -S ke Yes, Adib. Okey, baca soalan. Jadual satu menunjukkan bilangan buku di tiga buah kedai. Okey. Berapakah peratusan buku di kedai P? Okey, terima kasih Adib. Okey. Jadi soalan ini, okey soalan dua ni, okey dia minta kamu uh, menyatakan peratus. Ha, menyatakan peratus buku. Okey. Jadi terlebih dahulu cikgu tuliskan dulu, okey cikgu tuliskan dulu jadual yang ada pada soalan tu. Okey, jadi kalau ikut uh, buku tu dia ada kedai dan dia ada bilangan buku bilangan buku okey jadi okey cikgu lukiskan kejap okey kat sini dia ada tiga kedai kedai P kedai Q dan kedai R okey tapi okey ni Okey. Jadi kedai P dia bagi 54 buah buku. Kedai Q dia bagi 79. Dan kedai R dia bagi 47 buah buku. Okey. Jadi soalan dia, dia kata peratusan buku di kedai P. Okey. Ini soalan dia. Peratusan buku kedai P. Okey. Jadi bagaimana? Okey, bagaimana kita nak menyatakan peratus? Okey, jadi apa yang perlu kita buat? Pertama, okey, pertama kita kena nyatakan, okey, nyatakan uh, dalam bentuk pecahan. Kita perlu menyatakan bilangan buku dalam bentuk pecahan bilangan buku kedai mana? kedai P lah sebab dia tanya kedai P. Jadi pengangka dia apa? Pengangka dia ialah bilangan buku tersebut iaitu 54. Okey. Penyebut pula apa dia? Okey, penyebut dia ialah keseluruhan buku. Okey, keseluruhan buku bermakna Lima puluh empat tambah tujuh puluh sembilan tambah empat puluh tujuh. Jadi ini yang perlu kita buatlah. Okey jadi bila kita kira kita buatlah pengiraan lima puluh empat tujuh puluh sembilan empat puluh tujuh kita tambahkan untuk dapatkan penyebut dia. Kamu kena ingat penyebut tu adalah keseluruhan. Penyebut mewakili keseluruhan. Jadi empat tambah sembilan, tiga belas. Tiga belas tambah tujuh, dua puluh. kat sini, dua kat sini. Okey, lima tambah dua, tujuh. Tujuh tambah tujuh, empat belas. Empat belas tambah empat, lapan belas. Okey, jadi keseluruhan buku ialah seratus lapan puluh. Jadi kita tulis semula. Okey, kita tulis semula. Okey, lima puluh empat. Okey, sambungan dia dekat sini. Eh. Jadi lima puluh empat. Per seratus lapan puluh. Ini adalah pecahan bagi buku di kedai P. Okey lima puluh empat per seratus lapan puluh. Okey jadi kita tulis ini P sama dengan okey. Tapi adakah ini jawapan yang kita nak? Okey. Sedangkan kita nak jawab soalan tu dia nak peratus. Jadi bila nak menyatakan peratus senang saja kita hanya perlu Darapkan pecahan buku di kedai P itu dengan seratus. Seratus peratus. Okey, itu sahaja langkah dia. Jadi, kemudian kita hanya perlu selesaikan sajalah. Macam mana nak selesaikan? Okey, kalau kamu nampak sifar ni, terus potong sifar. Potong sifar. Okey, sekarang... FIFA ni dah tak boleh potong sebab dah tak ada pasangan dia. Jadi apa yang perlu kita buat? Kita nampak, okay, kalau cikgu tulis semula, kita nampak 54 per daripada 180, kita dah potong sifar tu tinggal 18. Darab dengan, ok, daripada 100 tu jadi 10. Ok. Ada yang uh, bertanya ke? Ada pertanyaan kat sini? Tak ada eh? Ok, setakat ni boleh faham. Okey, boleh faham. Okey, kemudian kita teruskan lagi. Okey, sekarang kita tengok. Okey, kita nak mansuhkan yang mana? Sama ada kita nak mansuhkan pengangka dengan penyebut, boleh. Ataupun nombor bulat dengan penyebut pun boleh. Ikut masing-masing lah. Pada cikgu, senang lagi kita selesaikan nombor yang kecil ni dulu. 10 dengan 18. Kedua nombor ni adalah nombor uh, genap. Jadi, bila nombor genap, kita boleh bahagikan dengan 2. Okey, jadi kita bahagikan dengan 2. 10 bahagi dengan 2 kita akan dapat 5. Okey. 18 kita bahagikan dengan 2 kita akan dapat 9. Okey. Sekarang apa lagi yang kita boleh nampak? Okey. 54 dengan 9 adalah gandaan dalam sifir 9. Ah, ha. jadi itu sebab kena mahir dengan sifir. Jadi 54 uh, dengan 9 ada dalam sifir 9. Jadi kita boleh bahagi dengan 9. Maka 54 bahagi 9 kita akan dapat 6. Okey, 9 kita bahagi dengan 9 kita dapat 1. Jadi yang tinggal adalah 6 darab 5. Jadi 6 darab 5 ialah 30. Okey, jadi 30 maka kita letakkan simbol peratus jadi 30 peratus. Maka, 30 peratus tu pilihan jawapan dia ialah B. Okay. Jelas tak penerangan cikgu yang ni? Jelas. Jelas. Okay. Terima kasih. Okay, jadi itu adalah bagaimana menyatakan peratus. Kamu perlu ingat bila soalan tu ada ber, uh, berbunyi, Hitung peratus, kira peratus, nyatakan peratus. Ha, jadi inilah bentuk dia. Bentuk dia ialah sebarang pecahan didarabkan dengan seratus. Itu bentuk asas untuk mengira peratus. Ha, cuma dalam situasi uh, menentukan pecahan tu, kamu kena pastikan pengangka dan penyebut tu adalah nombor yang uh, betul lah. Okey, pecahan yang betul. Okey, selesai nombor dua. Okey, nombor tiga. Okey, kita jadi uh, nombor dua tadi jawapan dia ialah B eh. Okey, sekejap. Okey, nombor dua jawapan dia ialah B. Okey, sekarang kita beralih pada soalan yang ketiga. Okey, soalan yang ketiga. Okey. Cukup simple. Soalan ni cukup simple. Soalan tiga. Okey, dia bagi sifar perpuluhan 5, 2, okay, bersamaan dengan apa? Dia bagi kotak sini, di luar kotak dia letak simbol beratus. Ok, jadi ini juga soalan yang cukup mudah. Ok, untuk soalan tiga ni. Adalah soalan yang cukup mudah di mana, ok, soalan ini dia menghendaki kamu menukar bentuk. Kalau tadi soalan satu, okey, soalan satu dia nak kamu tukar bentuk juga. Kalau kita tengok balik soalan satu, eh, yang kita bincangkan tadi, okey, ni soalan satu, okey, dia nak kamu tukar bentuk daripada peratus kepada pecahan. Tapi untuk soalan tiga ni sama juga, cuma dia nak kamu tukar bentuk daripada perpuluhan kepada peratus. Ha, jadi bagaimana? Cukup simple. Ini adalah kemahiran tahun 4. Okey, bagaimana nak jawab soalan ni dengan mudah? Nak jawab soalan ni dengan mudah, kamu hanya perlu kenal kenal nilai tempat. Bila kamu kenal ni, uh, kenal nilai tempat pada perpuluhan, okey, kamu dengan uh, sepatutnya dah boleh terus dapat jawapan dia. Okey. Jadi, mari kita lihat. Cukup mudah. Okey. Jadi, kalau dia bagi sifar perpuluhan lima dua. Okey. Kita perlu tahu apakah nilai tempat terbesar pada sebelah kanan titik perpuluhan ni. Sebelah kanan. Ha. Okey. Jadi, angka yang pertama ni ialah nilai tempat dia ialah persepuluh. Persepuluh. Manakala, okey, angka yang kedua ni nilai tempat dia ialah per seratus. Per seratus. Okey. Jadi, bila dah angka nilai tempat yang uh, paling akhir ni ialah per seratus, bermakna pecahan dia ialah per seratus jugalah. Haa. Uh. Bila pecahan per seratus, pengangka dia kita cuma ambil apa yang ada di sebelah kanan titik perpuluhan. Kalau sebelah kanan dia tu ialah 52, maka 52 per seratus, maka dalam bentuk peratusnya ialah uh, tu lah, uh, 52 peratus. Okey. Okey. Tetapi soalan tu dia nak... Uh, kamu pilih A, B, C, D. Jadi antara A, B, C, D itu yang mana menunjukkan 52. Ha, memang peratus e. dia ada kat situ. Jadi jawapan dia otomatik e. ialah e. A. Itu ha, cukup mudah. Kalau perpuluhan nak tukar kepada uh, peratus cukup mudah. Ataupun lagi satu cara lah. Lagi satu cara. Cikgu sharekan juga. Okay paling senang lah. Paling senang. Kalau tadi kita nak selesaikan hanya dengan mengetahui ataupun mengenal pasti nilai tempat. Okey, kalau cara pengiraan boleh juga sifar perpuluhan lima dua. Okey, kita hanya darabkan saja dengan seratus pun boleh juga. Jadi darab seratus tanpa perlu buat bentuk lazim lah. Okey, kita hanya perlu pindahkan titik perpuluhan ke arah kanan mengikut bilangan sifar. Seratus tu ada dua sifar maka titik perpuluhan ni perlu dipindahkan dua angka ataupun dua tempat perpuluhan ke arah kanan. Jadi titik perpuluhan tu dah dipindahkan ke sini. Jadi di sini dah tak ada titik perpuluhan. Maka nilainya akan jadi 52. Jadi itu sebab jawapan tu 52 peratus. Jadi ada dua cara nak selesaikan ni. Sama ada kamu mengenal uh, nilai tempat ataupun kamu darab sahaja dengan 100. Okey. Jadi untuk ini, untuk soalan tiga ni, jawapan dia ialah seperti yang kamu sebut tadi iaitu A. Okay, jadi soalan tiga ni ialah A. Okay. Jelas penyel, uh, penerangan cikgu? Jelas. Okay. Mudah je kan? Jelas. Ha, tajuk peratus uh, ni memang satu tajuk yang mudah. Okay. Jadi seterusnya, okay, kita minta pula volunteer dari yang lain. Kalau boleh uh, murid yang lain. Yang biasa cikgu tengok, Adib, Kiasati, uh, Alia. Tiga orang ni yang selalunya aktif. Kadang-kadang ha, sesekali Nurul Izzah. Yang lain tu nampaknya macam uh, tak berapa nak aktif. Ha, okay, ada untuk baca soalan je pun. Baca soalan. Okay, ada yang lain selain daripada murid yang cikgu sebut tadi tu dulu. Tapi kalau dah tak ada juga, tak, uh, kita akan nak tunggu juga kan. Okey, ada tak murid-murid lain ni? Baca soalan je pun. Okey, tak ada. Tak ada. Cikgu, muka surat berapa? Muka surat 109. Unit 4 kita bincangkan. Okey, Sofia. Okey. Uh, Sofia pun selalu juga aktif. Uh. Tapi yang lain-lain ni. Okey, Sofia belum baca lagi soalan hari ni. Okey, hmm. Sofia lah. Okay. okay. 7 uh, 4% dari tadi. daripada daripada 1500. Uh, ha. baca soalan tu biar habis eh. Jadi tujuh soalan dia. Okey. Soalan dia kita bincangkan. Ya. Yeah. Okey. Soalan dia untuk soalan ni eh. Jadi tuh ambil penutup tuh. Okay, soalan dia ialah tujuh perpuluhan empat peratus. Nampak kan eh? Soalan dia ni soalan yang keempat. Eh? Okay. okay. Soalan dia ialah tujuh perpuluhan empat peratus. Okay, daripada. Okay, daripada seribu lima ratus. Okey. Eh. lima okay, tu tadi macam enam pula. Okey. Seribu lima ratus. Okey, jadi bagaimana? Okey. Apakah cara untuk menjawab soalan ini? Okey, cukup senang. Kita kenal pasti dulu kata kunci dia. Kata kunci dia ialah peratus dan juga daripada. Setiap kali kamu nampak ini, okey, peratus ni kamu perlu tukar jadi pecahan. Daripada ni kamu kena tukar jadi operasi darab. Okey, jadi bermakna 7.4% nilai dia akan jadi 7.4 per dengan 100. Okey, daripada darab 1500 kita salin je balik. Hmm. Itu cara dia Okey Jadi bila dah uh, Tukar daripada ayat Kepada bentuk uh, nombor macam ni Jadi apa yang perlu kita buat Okey pertama langkah pertama Macam biasa Langkah pertama kita potong sifar Kita nampak sini ada sifar Sini ada sifar Potong sifar Okey potong sifar ni Pasangan dia dengan ni Okey dah tak ada dah sifar Jadi sekarang ni penyebut dia dah tinggal satu bila penyebut dia dah tinggal satu, kita boleh habaikan. Yang kita perlu kira sekarang ni ialah ini. 7.4 darab dengan 15. Itu ha, saja yang kita perlu kira. Buatlah dalam bentuk lazim. 7.4 darab dengan 15. Ataupun kamu nak letak 15 kat atas pun tak ada masalah. Okey, jadi bagaimana nak buat ni? Ah, ha, yang ni cikgu dah ajar masa awal tahun masa kelas bersemuka. Okey, tajuk-tajuk awal tu. Okey. Jadi, bagaimana? Di sini kita kena tahu, okey, kita nyatakan ini adalah 7.4 ni ialah satu tempat perpuluhan. Okey. Kemudian kita darabkan dua ni, dua-dua nilai ni, okey, macam darab dua digit dan kita abaikan titik perpuluhan untuk sementara waktu. Jadi, kita buatlah Empat kali lima, dua puluh. Sifar kat sini. Dua dekat sini. Tujuh kali lima, tiga puluh lima. Tambah dua, tiga puluh tujuh. Okey. Sekarang dah selesai untuk darab dengan lima. Kita teruskan darab dengan satu. Tapi sebelum kita darab satu, kita letak sifar dulu. Okey. Lepas tu satu darab empat adalah empat. Okey, satu darab tujuh adalah tujuh. Kemudian kita tambahkan saja... Okey. Kan ke ini adalah proses macam kita darab dua digit. Ha tapi titik perpuluhan tu kita abaikan sementara. Okey dekat pada proses yang ini kita abaikan. Titik perpuluhan tu kita abaikan. Pada proses yang tu. Okey. Lepas tu kita tambah sifar tambah sifar tujuh tambah empat sebelas tiga tambah satu empat tambah tujuh sebelas. Okey. Jadi kita dapat seribu seratus sepuluh. Tapi adakah ini jawapan akhir dia? Belum. Sebab ini ha, kita nampak sini. Sini tadi masa awal-awal kita dah tahu ini adalah nombor satu tempat perpuluhan. Maka pada jawapan juga mesti kita letak titik perpuluhan. Jadi dekat mana kita nak letak? Okey, memandangkan sini satu tempat perpuluhan, maka dekat jawapan pun kita kena letak satu tempat perpuluhan daripada kanan kita bawa ke kiri. Jadi letak jadi jawapan dia, jawapan akhir dia ialah seratus sebelas. Okey, jadi tu jawapan dia. Jadi seratus sebelas tu, jawapan dia ialah, apa dia? C. Yes, C. bagus. Jadi itu cara. Ha, cara dia ialah yang ni lah. Ni cara dia. Kalau dia bagi perpuluhan, ni, ni, buat ni. Lepas tu kita kira lah. Kita kira, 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 kita akan dapat lah. Okey, boleh tu? Faham yang ni? Boleh. Faham. Okay. Faham. Jadi kita dah selesai perbincangan soalan yang keempat iaitu soalan empat, jawapan dia ialah C. Okey. Boleh tak kita teruskan lagi untuk soalan yang Boleh. kelima? Boleh. Okey. Bagus. Boleh. Okey. Jadi kita tengok pula soalan C. Okey, minta volunteer untuk baca soalan. Baca satu menunjukkan piktograf jualan efek jenama motosikal dalam tempoh setahun. Okey. Oh, ada. jualan motosikal jenama B ialah empat puluh daripada keseluruhan jualan. Okey. Berapa jenama B yang telah dijual dalam tempoh setahun itu? Okey, bagus. Terima kasih. Jadi, Uh, soalan uh, lima ni dia kaitkan dengan tajuk pengurusan data lah. Kenapa cikgu kata macam tu? Sebab pada jadual tu dia bagi piktograf. Uh, jadi piktograf ni bila kata piktograf kamu dah belajar dalam tajuk pengurusan data. Okey. Jadi kamu kena tahulah kemahiran membaca piktograf. Ah uh, tu kena tahulah. Okey tu kamu dah belajar masa dah jam 4 dan uh, kelas Uh, masa uh, kita buat ulang kaji tajuk uh, apa pengurusan data pun cikgu dah buat sekali ulang kaji yang tahun 4 punya tahun 5 punya. Uh, barulah cikgu ajar yang tahun 6. Okey, sekarang kita tengok pada situ. Okey, rajah 1 menunjukkan piktograf jualan empat jenama motosikal dalam tempoh setahun. Okey. Jadi dia ada jenama A, jenama B, jenama C dan jenama D. Jadi kalau kalau kita tengok pada piktograf tu, jenama A ni dia ada simbol dua ataupun dia ada gambar dua buah motosikal. Okey. Jadi dia ada dua buah. Okey. Bukan dua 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 buah semata-mata eh. Okey sebab kita kena tahu juga dia punya perwakilan dia. Okey, pada B tu dia tak nyatakan apa-apa. Tak ada sebarang gambar. Pada C tu ataupun jenama C dia ada tiga gambar. Okey, tiga gambar motosikal. Dan uh, untuk jenama D dia ada empat gambar motosikal. Okey. Dekat bawah piktograf ni, okey, dekat bawah piktograf tu dia ada bagi petunjuk. Okey, petunjuk tu cikgu buat dalam bentuk uh, kotak lah. Mustahil cikgu nak lukis gambar motosikal pula kat bawah ni. Okey, dekat petunjuk tu kita uh, dapat baca satu gambar motosikal tu mewakili empat puluh buah. Empat puluh buah motosikal. Okey satu gambar. Jadi bermaksud okey eh bermaksud bilangan A ni yang sebenarnya yang sebenar ialah dua sekejap eh Okey, yang sebenarnya kita nak tahu bilangan sebenar 2 darab dengan 40 ni. Ha, jadi 2 darab 40, okey, maknanya uh, jenama A ni sebenarnya 80 buah motosikal. Okey, B memang tak ada apa-apa kat situ. Okey, yang jenama C ni ialah okey, kita darab juga dengan 40. Jadi kita akan dapat 120. Dan jenama D juga darab dengan 40 maka kita akan dapat ba. 160 buah. Okey. Jadi bila kita dah dapat yang tu, apa yang perlu kita buat? Ha. Jadi kita tengok balik. Kita tengok balik pada uh, maklumat yang diberi. Okey. Dekat situ dia kata jualan motosikal jenama B ialah 40% daripada keseluruhan. Okey, 40%. Kata kunci yang kita boleh uh, highlightkan dekat situ, ya. Okey, 40%. Okey, B dia kata... Okey, kalau kita nak ringkaskan maklumat kat sini. B ialah 40% daripada keseluruhan. Ha, keseluruhan. Okey, jadi kalau B saja 40% daripada keseluruhan okey kita uh, apa perlu kita fikirkan tentang A, C dan D. Okey nanti kita bincangkan eh lepas ni. Okey soalan dia kita sambung tu berapakah bilangan jenama B yang telah dijual dalam tempoh setahun itu. Okey. Jadi apa yang perlu kita buat dekat sini? Ha ni yang penting ni. Okey. Jadi kalau B saja mewakili 40% maknanya Uh, jenama A tambah dengan jenama B eh sorry uh, bukan B jenama A tambah dengan jenama C uh, jenama C tambah dengan jenama D itu mewakili 60%. Ah uh, ini yang dikatakan peratus kontra yang cikgu dah terangkan pada awal tahun masa kelas bersemuka. Okey jadi uh, bila uh, yang A campur C campur D mewakili 60%, okey. Jadi apa yang perlu kita buat? Okey, di sini kita tengok eh. Kita kena tahulah. Okey, kita kena tahu A C dengan D ni berapa keseluruhan dia. Okey, kita tambahkan ni. A 80 tambah C 120. Jadi tambah 2 ni dah jadi 200. Tambah dengan Uh, D 160 bermakna 360 buah. Okey, jadi bermaksud, uh, apa maksud dia? 60% ni, kalau dari segi bilangan dia, ialah mewakili, enak, uh, uh, sorry, berapa tadi? 360 kan? Yes, 360. Jadi kita tahu 60% ni mewakili 360 buah. Okey. Jadi seterusnya apa yang perlu kita buat? Ha di sini kita kaitkan pula dengan tajuk kadaran. Okey, kita kena kaitkan dengan tajuk kadaran. Jadi, apa yang perlu kita buat? Okey. Kita buatlah 360 bahagi dengan 60. Ha. Kenapa kita bahagi dengan 60? Supaya kita tahu satu peratus tu bersamaan dengan berapa buah motosikal. Ha. Kita nak tahu itu yang dikatakan kadaran. Bila kata kadaran satu bersamaan dengan berapa buah. Okey. Jadi kita buatlah bahagi 360 ni. Jadi kita bahagi dengan 360, bahagi dengan 60 ni kita akan dapat. Okey, potong sifar, potong sifar. 36 bahagi dengan 6. Ini jadi 1. Ini jadi 6. Jadi bermaksud 6 per 1 dapat 6 lah. Jadi di sini kita boleh faham. Kita boleh faham bahawa 1 peratus. Okey 1 peratus ni mewakili 6 buah motosikal. Okey. Jadi seterusnya. Seterusnya sekejap eh. Hmm okay. Ada ada bunyi bunyi yang uh, tu. Nur Aish Alisha ke? Ha. Ada bunyi main game tu. Uh, Nur Aish Alisha. Bunyi game. Gangguan eh. Dia off mic dia. Okay. Uh. Ha. Okay, aku mengajar dia main game. Baik. Okay. Jadi uh, jadi kita dah tahu, kita sambung eh, perbincangan kita. Kita dah tahu, okay, kita dah tahu satu peratus ni mewakili enam buah motosikal. Jadi bila kita dah tahu satu peratus tu bersamaan dengan enam buah motosikal, jadi jenama B ni ada empat puluh peratus. Jadi macam mana kita nak tahu bilangan uh, motosikal dia? Jadi kita darab je lah. Empat puluh peratus tu, tak payah tulis peratus pun tak apa, kita tahu satu peratus enam buah jadi empat puluh darablah dengan enam. Ha, jadi kita kira situ sifar empat kali enam dua puluh empat. Jadi kita tahulah bermakna uh, apa dia nama B itu uh, adalah do, sebanyak dua ratus empat puluh buah. Maka jawapan dia ialah C juga. Faham tak? Faham. Uh, Jadi maknanya untuk soalan lima ni kamu kena kaitkan uh, dengan um. kamu kena kaitkan dengan satu tajuk pengurusan data di mana kamu uh, tajuk pengurusan data tu kamu kena tahu bagaimana nak membaca data pada piktograf tu. Okay itu yang pertama. Yang keduanya kamu kena kaitkan dengan tajuk uh, kadaran. Okay dengan tajuk kadaran. Di mana tajuk kadaran tu kamu kena tahu asal dia satu mewakili berapa. Okey, jadi yang ni pun kita dah bincangkan hari tu masa tajuk pengurusan data. Okey, selesai soalan yang kelima. Okey, boleh kita teruskan bincang soalan yang terakhir? Boleh. Okay, boleh. Okey, boleh. Okey, cuma di sini cikgu tegur sikit lah macam tadi Nur Aish Alisha tu. Okey, cikgu dengar. Cikgu tak tahulah kamu ada dengar ke tidak. Okey cikgu ada dengar bunyi uh, mungkin dia turn on mic lepas tu dah dengar suara bunyi game cikgu tahulah. Okey jadi tu menunjukkan tak fokuslah apa yang dah cikgu ajar ni. Okey. Jadi kita nak buat perbincangan ni. Okey nak suruh kamu buat sendiri belum tentu lagi. Jadi Uh, yang mana ada buat tu okey lah bagus tapi yang ni lah sikat-sikat yang macam ni yang tak patut ni cikgu cikgu buat perbincangan dia main game pula okey kita sambung perbincangan soalan yang keenam soalan yang terakhir okey jadi soalan enam tu eh okey sekejap set background dulu Okay. okay, soalan enam. Minta siapa-siapa uh, volunteer untuk baca soalan enam. Okey, Nur Izzah Kuratu Aini. Bagus. Okey, Izzah. Puan Kamaria telah membeli 900 kuntung bunga ros. 32% okay. peratus daripadanya berwarna putih dan bakinya berwarna merah. 3 4 daripada ros merah telah dijual. Berapakah bilangan kuntung bunga ros merah yang tinggal? Okey, bagus. Terima kasih Nur Izzah. Okey, bacaan yang lancar. Okey jelas. Okey jelas. Jadi kita tengok. Okey ini soalan ni dia bagi ayat semata-mata. Dia bagi uh, situasi tu dia bagi dalam bentuk ayat. Dalam bentuk cerita. Kalau soalan lima tadi dia bagi dalam bentuk pitograf. Soalan dua tadi dia bagi dalam bentuk jadual. Tapi yang ni ayat semata-mata. Okey jadi sangat penting untuk kamu mentafsir setiap maklumat dia. Okey mari kita senaraikan dulu. Okey cikgu baca semula dan kita Cari maklumat-maklumat penting Okey, Puan Kamariah telah membeli Sembilan ratus kuntum bunga ros Jadi, apa yang kita boleh faham Maknanya jumlah bunga Okey, jumlah bunga adalah Sebanyak sembilan ratus kuntum ha, Itu sembilan ratus kuntum Ini jumlah keseluruhan ha, di, uh, Dalam sembilan ratus ni lah Bunga ros warna putih, ada warna merah. Okey, itu maksud dia. Okey, itu ayat yang pertama. Okey. Uh, ayat yang kedua, okey, 32% daripadanya berwarna putih. Ha, nampak, eh? Ha? Jadi, di sini cikgu tu, dari, maknanya daripada 900, okey, ayat yang kedua tu, dia bagi tahu, 32% adalah berwarna putih. Maknanya warna, warna yang ada ialah bunga ros warna putih iaitu 32%. Lagi satu yang selebihnya ialah bunga ros warna merah. Okey. Jadi pada ayat kedua ni dia tak bagi tahu apa peratus dia, apa bilangan dia. Okey, setakat ayat yang kedua jadi apa yang kita boleh buat dekat sini? Bagaimana kita nak tahu peratus? Ha, jadi di sini yang cikgu dah terangkan kepada kamu tentang peratus kontra. Peratus kontra. Ataupun peratus pelengkap. Ha, peratus berlawanan. Macam-macam ha, istilah lah. Tapi yang cikgu biasa gunakan peratus kontra. Jadi macam mana kita nak dapatkan peratus kontra? Jadi cara dia 100% peratus tolak dengan 32% peratus, peratus yang dah dinyatakan sini. Jadi 100 tolak 32. Jadi 100 tiga, tolak 32 kita akan dapat 68. Ha. Jadi bermaksud ah ha. bermaksud warna merah ni mewakili 62, eh sorry, 68%. Okey. Okey, warna merah ni mewakili 68 peratus. Okey, bila kita dah tahu tu, okey kita sambung dulu baca. Maknanya setakat ni pada ayat yang kedua kita dah dapat mengenal pasti peratus untuk bunga ros warna merah. Okey, seterusnya ayat yang berikutnya. 3 per 4 daripada ros merah telah dijual. Ha, maknanya daripada Ros merah ni, okey, maknanya ros putih ni kita dah uh, tak perlu nak pening-pening dah. Dia, kita dah boleh fokus pada ros merah. Okey, maknanya dia kata daripada ros merah ni, 3 per 4 telah dijual. Uh, okey, jadi dia tanya berapakah bilangan kuntum bunga ros merah yang tinggal? Yang tinggal tu maksudnya yang belum dijual. Ha, di sini kita gunakan juga tentang pecahan kontra. Kalau tadi peratus kontra. Yang ni adalah pecahan kontra. Macam mana nak dapatkan pecahan kontra? Kalau kamu ingat. Okey, kita tengok sini. Dia pecahan yang dia nyatakan. Dia gunakan penyebut empat. Maka bagaimana kita nak dapatkan pecahan kontra? Memandangkan dia gunakan penyebut 4, kita gunakan 4 per 4. Tolak 4 per 4 ni adalah keseluruhan yang warna merah ni. Okey, tolak dengan 3 per 4 yang dijual. 3 per 4. Jadi, secara automatik kita akan dapat 1 per 4 yang belum belum dijual. Ha, uh, ataupun yang tinggal lah maksud dia. Okey. Kakak ni boleh faham tak? Faham. Boleh. Okey. Jadi itu setakat ni yang uh, kita dah dapat maklumat lah. Ha, uh, di sini yang kita kata kita kumpul maklumat. Daripada jumlah bunga 900. Daripada daripada 900 buah sembilan uh, 900 kuntum bunga ni ada warna putih iaitu 32% ada warna merah. Merah dia tak bagi tahu berapa peratus kita dapatkan dengan cara peratus kontra. Okey, jadi daripada uh, tu barulah kita boleh tahu bilangan dia. Okey, apa bilangan dia yang kita nak buat? Okey, pertama pertama kita kena tahu berapa kuntum bunga ros merah. Kita nak tahu bilangan uh, warna merah berapa. Cara dia macam mana? Cara dia ialah lah. Peratus daripada Ha, daripada tu darab bermakna 68 per 100. Darab dengan berapa? Darab dengan keseluruhan bunga. Okey, bunga ros tu keseluruhan ada 900. Okey, jadi kita di sini kita dapat lihatlah potong sifar, potong sifar. Jadi bila potong sifar 68, yang tinggal 68 darab dengan 9. Jadi 68 darab 9, Okey, cikgu buat pengiraan kat sini. 68 darab dengan 9. Jadi 8 kali 9, 72. Okay. 6 kali 9, 54. 54 tambah 7, 61. Okey, jadi bermakna kita tahu. Bunga ros merah saja ada 612 kuntum. Okey, jadi, daripada sini, okey, daripada sini barulah kita boleh tahu berapa yang belum dijual. Haa, jadi cara dia, kita ambillah pecahan ni. Satu per empat darab dengan bunga ros warna merah iaitu 612. Jadi, kita buat pengiraan yang tu. Jadi, kita buat sini, Okey. satu per empat darab dengan berapa tadi? 612, ya. Eh. Yes. Okey, jadi kita buat 1.4 darab dengan 612. Jadi di sini kita dapatlah bilangan yang belum dijual. Jadi macam mana nak selesaikan ni? Okey, ni kita boleh potong ni. Aa, 6, 612 dengan 4 ni kita boleh tu. Okey, kita boleh potong lah. nak potong tu macam mana? Okey, sama macam tadilah. Kalau kamu cekap sifir kamu akan terus dapat berapa. Okey, tapi kalau tak check sifir kamu tengok 612 adalah nombor genap. 4 ni pun memang nombor genap jadi bahagi 2. Maknanya bila bahagi 2 kita akan dapat 2. Okey 612 bahagi 2 kita akan dapat 306. Okey. Boleh lagi bahagi 2. Yes. 2 bahagi 2 1. Okey 306 bahagi 2 kita akan dapat 153. Okey 153. Ha, jadi, di sini kita dapatlah. Ha, jadi, yang bila penyebut ni dah tinggal satu, maka kita akan dapat satu darab dengan seratus lima puluh tiga. Kita akan dapat terus darab seratus lima puluh tiga. Jadi, daripada situ kita dapatlah untuk soalan enam ni jawapan dia ialah A. Okay? Jelas tak tu? Jelas. Okay. Jadi, aa... Uh, untuk hari ini cukup setakat inilah perbincangan kita untuk unit 4 kertas 1. Okey, unit 4 ni tajuk peratus. Okey, jadi ada apa-apa pertanyaan tak ataupun kekeliruan yang kamu nak tanya untuk soalan 1 hingga soalan 6? Tak ada. Ada. Ada eh. Okey, kalau tak ada a uh, a uh,